Halo, salam sejahtera semua pelajar yang saya kasihi sekalian. Baik, bersama dengan saya lagi Cikgu Elboy dalam subjek Pendidikan Moral tingkatan 5. Baik, untuk hari ini kita akan masuk dalam unit yang kedua. Kelas yang sebelum ini kita sudah belajar tentang unit yang pertama. Baik, untuk hari ini Cikgu akan bawa kamu dalam unit yang kedua, belajar dalam unit yang kedua. Tetapi sebelum itu, mari kita lihat gambar yang Cikgu sediakan di sini. Gambar yang Cikgu sediakan ya, boleh tengok ya. Oke, gambar ini menunjukkan beberapa jenis makanan dari luar negara yang sangat diminati oleh rakyat Malaysia. Baik, coba kamu tengok gambar itu. Oke, ada 4 jenis makanan. Kamu boleh tengok gambar, memang semua sedap-sedap lah. Dan bagi Cikgu yang Cikgu pernah makan pizza, pernah makan dengan sushi, itu Cikgu pernah makan juga. Kalau kamu pula macam mana? Yang mana satu yang kamu pernah makan? Memang ini adalah makanan barat lah, makanan barat. Dan memang agak sedap juga. Tapi bagi Cikgu, Cikgu lebih suka makanan tempatan berbanding dengan makanan inilah. Ini lebih mahal, makanan tempatan lebih murah berbanding dengan makanan tempatan yang makanan dari luar negara ini macam pizza, macam sushi itu lebih mahal. Nah, kalau kamu pula macam mana? Kalau Cikgu tanya kamu, mana kamu lebih suka makan? Makanan dari luar negara kah ataupun makanan tempatan? Apa contoh makanan tempatan yang kamu suka makan, yang kamu tahu? Ada? Contohnya kalau makanan tempatan, kalau masyarakat dusun, kaum dusun, Cikgu suka makan contohnya bosou, tuhau, panggil linobok ataupun tinapung, macam-macam lah, yang lebih murah dan juga lebih sedap. Baik, kenapa Cikgu tunjukkan gambar ini? Karena ini ada sedikit kaitan lah dengan kita punya topik hari ini, yaitu individu global. Baik, sekarang kita lihat unit yang kedua. Kita lihat unit yang kedua, yaitu dalam muka surat 16. Muka surat 16. Unit yang kedua yaitu bertajuk Ukir nama di mata dunia, jati diri berpisah tiada. Ukir nama di mata dunia, jati diri berpisah tiada. Maksudnya yang Cikgu paham, biar kita ukir nama sampai di peringkat dunia, di peringkat global, tetapi jati diri kita masih lagi kuat, masih lagi ada dalam diri kita secara pribadi. Baik, dalam unit ini kita akan belajar, ataupun kamu semua akan belajar. Yang pertama, kamu dapat menjelaskan apa ciri individu global, kemudian kamu dapat mengenal pasti sikap individu global. Yang seterusnya, menghuraikan kepentingan menjadi individu global. Yang seterusnya, meramalkan kesan sekiranya individu tidak bersikap global. Apa kesannya kalau kita bersikap tidak global? Dan mengekspresikan perasaan apabila bertindak sebagai individu global. Dan yang seterusnya, yang terakhir, adalah mengamalkan sikap individu global dalam kehidupan harian. Baik. Dalam unit ini, antara nilai yang akan kita belajar adalah antara nilai yang boleh dikaitkan dalam unit ini adalah kepercayaan kepada Tuhan. Yang pertama, seterusnya hemat tinggi, harga diri, seterusnya nilai toleransi, dan juga nilai patriotisme. Baik, mari kita lihat apa konsep global. Apa itu global lah sebenarnya? Siapa boleh jawab? Apa itu global? Global. Mungkin kamu pertama kali dengar istilah ini ya. Apa itu global? Baik. Apa itu global? Global ialah satu istilah yang digabungkan daripada
perkataan global dan juga lokal. Perkataan global dan juga lokal digabungkan menjadi global. Nah, perkataan global pada dasarnya membawa maksud global ini, maksud dia sejagat. Sejagat ini maksud dia sejagat ini di peringkat global lah, di peringkat antara bangsa, antara negara. Dan juga kalau lokal pula, perkataan lokal ini maksud dia setempatnya ataupun di dalam negara kita sahaja, lokal. Jadi individu global ini bila digabungkan global dan juga lokal, dia jadi global. Individu global ini bermaksud seseorang ataupun kita lah individu yang mampu berdaya saing pada peringkat global. Dia boleh bersaing sampai di peringkat dunia, tetapi berakar umbi atau masih lagi berpegang teguh pada jati diri lokal. Maksudnya walaupun dia sudah sampai di peringkat antara bangsa, peringkat dunia, tetapi jati diri dia sebagai orang Malaysia, orang lokal Malaysia itu masih lagi kuat. Yaitu maksud dia berpegang teguh pada jati diri lokal, yaitu tempat tumpah darah sendiri. Nah, terdapat beberapa ciri individu global. Nah, apa ciri-ciri individu global adalah, mari kita lihat. Yang pertama, ciri dia adalah berdaya saing. Berdaya saing ini maksud dia seseorang yang dia mampu bersaing pada peringkat lokal. Dalam negara pun dia boleh bersaing, dan juga di peringkat antara bangsa, di peringkat global pun dia juga mampu bersaing. Dan seterusnya, dia boleh memberikan ide yang mencerminkan wawasan bertaraf global. Maksudnya dia boleh menjana ide, dia boleh bagi ide yang sampai di taraf global, dan juga bukan saja di taraf lokal, tapi dia juga boleh sampai di peringkat global. Baik, yang seterusnya adalah jaringan dan jalinan global yang baik. Jaringan dan jalinan global yang baik. Maksud dia di sini adalah seseorang yang dia boleh menerima, menghormati, dan dia boleh urus kepelbagaian budaya lokal dan juga global. Maksudnya dalam negara pun dia boleh terima, di luar negara pun dia masih lagi terima, hormat, dan juga mengurus. Dan mempunyai hubungan yang baik dan mampu berkomunikasi pada peringkat lokal dan juga global. Bukan saja dia boleh berkomunikasi, dia ada hubungan yang baik di dalam negara, tetapi juga dengan individu-individu yang berada di luar negara. Yang seterusnya, jati diri kukuh. Jati dalam diri dia kukuh. Dia boleh menyesuaikan diri dengan perubahan dunia tanpa mengabaikan jati diri. Macam mana pun perubahan dari segi teknologi, banyak kemajuan, tetapi jati diri dia masih lagi kukuh dan kuat. Itu maksud dia. Dan juga berpikiran positif dan juga optimis. Berpikiran positif dan juga optimis. Dan yang seterusnya adalah kemahiran teknologi maklumat. Ini sangat penting lah. Kemahiran teknologi maklumat, maksudnya di sini adalah dia mampu beradaptasi ataupun dia mampu menyesuaikan diri mengikut keadaan semasa. Dia mampu mengadaptasi teknologi maklumat mengikut peredaran masa. Maksudnya tahun demi tahun makin banyak perubahan. Maksudnya, contohnya masa sekarang ini, jam kita di sekolah, sebelum ini kita hanya melakukan pembelajaran secara bersemuka. Maksudnya kamu di dalam kelas, cikgu pun berada di dalam kelas untuk mengajar, kamu juga belajar. Tapi oleh karena situasi sekarang, peredaran massa yang ada penyakit, dan untuk mengelakkan jangkitan penyakit tersebut, kita terpaksa buat pembelajaran daripada rumah saja, pengajaran dan pembelajaran daripada rumah. Jadi kita boleh beradaptasi lah. Jadi maksudnya walaupun keadaan begitu, kita masih lagi boleh melakukan pembelajaran dan pengajaran dan pembelajaran daripada rumah. Perubahan itu kita boleh sesuaikan diri kita dengan perubahan yang berlaku. Yang seterusnya, mengelakkan penyalahgunaan teknologi maklumat yang menggugat jati diri. Nah, tidak dinafikan bahwa teknologi maklumat ini banyak mempengaruhi jati diri. Kadang-kadang ada individu yang oleh karena adanya perubahan teknologi, kemajuan teknologi, akhirnya dia punya jati diri itu tergugat. Tapi bagi individu yang punya
ciri sifat global, dia tidak akan menyalahgunakan teknologi dan tidak akan menggugat jati diri dia walaupun banyak perubahan teknologi yang berlaku. Baik, itu adalah ciri-ciri individu global. Baik, individu global dia mampu menguasai ilmu pengetahuan dan kemahiran yang terkini berasaskan nilai universal. Nah, oleh itu individu yang baik, individu yang berinovatif, yang kreatif, dia dinamik dan berdaya saing pada peringkat global dapat dilahirkan. Nah, antara sikap individu global, kita tengok apa sikap individu global ini ya? Apa sikap individu yang mempunyai sifat global? Yang pertama, apa antara sifat dia? Yang pertama adalah mengutamakan budaya asal. Nah, contohnya kita sebagai orang Malaysia, bila kita sambung belajar ataupun kita bekerja di luar negara, walaupun budaya di negara tersebut jauh berbeza dengan negara Malaysia, tetapi kita masih juga mengutamakan budaya asal di negara kita lah. Kita tidak melupakan kita punya budaya asal. Contohnya, walaupun berada di luar negara, kita berpakaian, kita menggunakan pakaian tradisi kita di Malaysia ataupun di Sabah. Itu contoh dia lah. Yang kedua, menguasai pelbagai bahasa tanpa mengabaikan bahasa kebangsaan dan bahasa ibunda. Nah, oke, contohnya walaupun kamu itu belajar di luar negara, tetapi belajar di luar negara, kita belajar dengan bahasa di negara tersebut lah kan, contohnya bahasa Inggris, banyaklah kita belajar. Tapi dalam masa yang sama, kita tidak lupa juga, kita tidak mengabaikan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan negara kita. Dan juga contohnya kalau bagi Cigu orang dusun, Cigu tidak akan mengabaikan bahasa dusun sebagai bahasa ibunda. Maksudnya walaupun Cigu pandai berbahasa Inggris, yaitu bahasa di luar negara, tetapi masih lagi fasih berbahasa Melayu dan juga masih lagi fasih berbahasa dusun contohnya. Baik, yang seterusnya adalah mengekalkan jati diri walaupun bersaing pada peringkat global. Ini contoh sikap yang individu yang mempunyai sifat global lah. Walaupun dia boleh bersaing di peringkat dunia, tetapi jati diri dia tetap juga kekalkan. Yang seterusnya, menyesuaikan teknologi global dengan teknologi tempatan. Menyesuaikan teknologi global dengan teknologi tempatan. Nah, maksudnya teknologi di peringkat global itu jauh lebih maju. Tapi dalam masa yang sama kita boleh sesuaikan teknologi yang kita guna itu di peringkat global dan juga teknologi di peringkat tempatan. Kita boleh sesuaikan. Yang seterusnya, mengutamakan produk tempatan berbanding dengan produk antarabangsa. Nah, ini sangat penting. Sebagai individu yang bersifat global, walaupun banyak produk-produk daripada antarabangsa, kita menggunakan juga produk antarabangsa, tetapi kita tidak melupakan ataupun kita masih lagi mengutamakan produk tempatan. Contohnya pengeluaran kereta. Contohnya dalam pengeluaran kereta banyak jenis kereta import kan. Contohnya macam Toyota, Honda, macam-macam lagi. Tapi kita masih lagi mengutamakan produk tempatan, keluaran kereta tempatan, contohnya macam Pro 2, Proton. Nah, itu kita mesti utamakan juga karena kita menyokong produk tempatan. Yang seterusnya, menjaga nama baik negara ketika berada di luar negara. Nah, walaupun kita berada di luar negara, walaupun kita jauh daripada keluarga, kita jauh daripada pemimpin negara, tapi kita harus, paling penting ialah menjaga nama baik negara. Kita jaga kelakuan kita jaga sikap kita sentiasa pastikan jangan lakukan perkara-perkara yang boleh menjejaskan image negara. Oke. Yang seterusnya, kita lihat yang seterusnya ya. Individu global yang dihasratkan ialah seseorang yang mempunyai ideologi tempatan dan antarabangsa dalam mengurus kehidupan harian. Sikap global merupakan satu aspek penting pada masa ini untuk menghadapi dunia yang semakin mencabar. Nah, kita punya yang betul, dunia kita ini semakin mencabar. Kita tidak boleh terlalu ketinggalan jauh, maksud juga seperti katak di bawah tempurung.
jangan kita hanya jago di dalam kandang sendiri saja. Sudah tiba masanya untuk kita tampil ataupun kita bersinar di luar sana. Baik. Oke, apa kepentingan? Kenapa penting ini menjadi individu global? Apa kepentingan menjadi individu global? Baik, kepentingan yang pertama membentuk individu yang kreatif dan juga inovatif. Kreatif ini maksudnya kita mampu menghasilkan sesuatu yang baru. Inovatif ini pula sesuatu yang sudah ada, sesuatu yang sudah ada kita jadikan dia menjadi lebih baik lagi. Jadi lebih baik lagi, itu maksud dia berinovatif. Jadi kepentingan individu global ini supaya melahirkan individu yang kreatif dan juga inovatif. Maksud dia dapat melahirkan individu yang mempunyai sikap dan pemikiran yang berkualitas tinggi. Apabila berkualitas tinggi, kita boleh menghasilkan sesuatu ataupun ide yang baru. Berilmu dan berkemahiran dalam membuat keputusan. Nah, ini sangat penting lah. Dalam dunia mencabar sekarang ini kita harus mempunyai ilmu yang tinggi, dan juga bukan setakat mempunyai ilmu yang tinggi, tapi kita harus bijak dalam membuat keputusan. Yang seterusnya, kenapa pentingnya menjadi individu global adalah meningkatkan image negara di persada dunia. Nah, image negara ini harus dijaga. Dan juga macam mana untuk meningkatkan image negara adalah apabila kita melakukan sesuatu yang menyumbang sesuatu di peringkat global. Maksudnya di sini adalah mampu bersaing dengan dunia luar. Contohnya banyak negara luar di sana yang di negara yang sudah modern. Contohnya negara Jepun dan macam-macam lagi. Jadi kita harus mampu bersaing dengan dunia di luar di sana. Macam mana? Semuanya bermula dengan kita sendiri. Dan yang seterusnya, apabila sudah mampu bersaing dengan dunia di luar sana, maksudnya akhirnya kita akan mencapai prestasi yang cemerlang. Oke, yang seterusnya, menghadapi cabaran global. Nah, ada banyak cabaran yang dihadapi di peringkat dunia, di peringkat global. Oke, maksudnya di sini ialah mampu mengekalkan identiti lokal. Nah, walaupun kita sudah sampai di peringkat global, di peringkat dunia antara bangsa, tetapi dalam masa yang sama kita haruslah mampu mengekalkan kita punya identiti lokal, identiti kita sebagai rakyat Malaysia. Baik, yang seterusnya adalah kemampuan menghadapi cabaran global. Kemampuan menghadapi cabaran global. Kita harus mampu menghadapi cabaran-cabaran di peringkat global. Oke, kepentingan yang seterusnya adalah melestarikan pembangunan negara dan modal insan. Melestarikan pembangunan negara dan juga modal insan. Maksudnya di sini dapat memberikan sumbangan yang progresif dalam pembangunan negara. Nah, kalau boleh kita ada sumbanganlah kepada negara, dan juga berpikiran di luar kotak dari segi ilmu, tindakan, disiplin, dan wawasan. Nah, bukan mudah untuk berpikir di luar kotak. Kebanyakan semua ide yang semua orang sudah buat. Jadi yang paling terbaik adalah apabila kita mencari sesuatu ide yang baru yang di luar kotak, yang di luar daripada pemikiran orang lain, tapi kita mampu untuk melakukannya. Baik, seterusnya, individu global amat diperlukan dalam dunia kini. Individu yang tidak bersikap global pula akan menghadapi kesan dan cabaran dalam perkembangan diri dan pembangunan negara. Itu kesan dia sekiranya ada individu yang tidak bersikap global. Jika seseorang individu tidak bersikap global, maka wujudlah kesan seperti yang dibawa. Jika seorang individu tidak bersikap global, maka wujudlah kesan seperti berikut. Mari kita tengok apa kesan sekiranya individu tidak bersikap global. Yang pertama, mudah terpengaruh dengan budaya luar. Maksudnya budaya luar ini budaya yang tidak baik lah. Jadi ini masalah kalau tidak bersikap global. Dia sudah terikut-ikut dengan
dia terikut-ikut dengan budaya di luar yang tidak baik, dan akhirnya jati diri sebagai orang lokal, orang Malaysia itu rosak. Jadi itu tidak baik lah. Yang seterusnya, transformasi kemajuan negara terjejas. Nah, ini tengok kesan dia kepada negara, perubahan teknologi, perubahan negara kita yang sepatutnya lebih maju akhirnya terjejas karena adanya individu yang tidak bersikap global ini. Yang seterusnya adalah kepakaran dan kemahiran yang terlihat dalam bidang yang cemburi. Nah, ini maksud dia bila dia bersikap tidak global, kepakaran dan kemahiran dia itu terhadap ini saja dia boleh lakukan. Jadi itu membawa kesan kepada diri sendiri dan juga negara. Seterusnya, kesukaran bersaing dan berkomunikasi dengan dunia luar. Nah, mungkin saat di Malaysia kita boleh berkomunikasi, tapi ini kesan sekiranya tidak bersikap global lah. Kita akan mempunyai masalah untuk berkomunikasi dengan dunia luar. Contohnya kalau kita tidak pandai berbahasa Inggris, kita lemah dalam berbahasa Inggris, agak sukar untuk kita berkomunikasi dengan individu-individu di luar negara yang mempunyai bahasa yang berbeza dengan kita. Yang seterusnya, hilang nilai etika dan jati diri dalam mengejar arus globalisasi. Nah, ini yang sangat penting sebenarnya. Walau macam mana pun kita mengejar arus globalisasi yang dengan teknologi yang semakin canggih, semakin modern hari-hari ini, pastikan jangan hilang itu nilai etika dan jati diri. Jati diri itu tetap masih lagi kuat dan kukuh dalam diri kamu masing-masing, diri kita masing-masing lah. Yang seterusnya adalah kurang kemampuan untuk menghadapi masalah secara holistik. Kurang kemampuan untuk menghadapi masalah secara holistik. Nah, ini maksudnya bila kita berhadapan dengan sesuatu masalah atau cabaran, kita tidak mampu untuk mencari jalan penyelesaian. Jadi inilah masalah sekiranya tidak bersikap global. Dan yang terakhir adalah kesukaran menerima kepelbagaian sosial budaya. Nah, seperti yang kita tahu, sedangkan di negara Malaysia pun ada banyak budaya. Maksudnya sosial budaya yang pelbagai. Jadi apalagi kalau sudah di peringkat dunia kan, peringkat antarabangsa. Jadi bila kita tidak bersikap global, kita sukar untuk menerima kepelbagaian tersebut. Jadi ini sangat memberikan kesan kepada diri sendiri dan juga akhirnya memberi kesan kepada negara lah. Jadi kesimpulan daripada kita punya pembelajaran hari ini, sikap global dalam diri seseorang mampu menyemai nilai harga diri dan juga mampu untuk memantapkan lagi nilai patriotisme. Jadi pemantapan sikap ini dapat melahirkan perasaan bangga, bersyukur dan gembira dalam diri setiap individu. Jadi makanya setiap kita apalagi kamu sekarang yang sudah sampai tingkatan 5, kamu bukan saja bersikap lokal, tetapi juga bersikap global dan gabungkan kedua-dua tersebut mempunyai sikap global. Jadi itu saja kita punya pembelajaran hari ini. Semoga kamu semua terus mempunyai keinginan untuk meningkatkan lagi ilmu pengetahuan kamu lah, bukan saja di peringkat tempatan dalam negara kita, tapi juga di peringkat luar negara ataupun peringkat antarabangsa. Jadi itu saja untuk hari ini. Kita akan bertemu lagi dalam unit yang seterusnya, yaitu unit yang ketiga. Baik, itu saja. Sekian dan terima kasih.